saya dah buat 6 hari. Dayat suku-suku separuh, sekilo pun tak turun. Kadang-kadang masalahnya ialah kita buat suku-suku separuh ni, ramai yang tak faham. Dia ingat apa karbohidrat, protein, sayur kan. Tapi sebenarnya refined karbo tu, seminggu pun tak cukup sebenarnya. Kalau katakan suku-suku separuh ni, kalau maintenance lah. Tetapi kalau tuan-tuan puan berpuasa, berpuasa, intermittent fasting, kemudian bila nak makan tu baru suku-suku separuh, itu memang akan turun. Kalau nak makan suku-suku separuh ni, sebab kadang-kadang kita masih lagi mengambil refined karbo, terutamanya nasi, mi dan juga roti ni, memang dia susah sikit nak turun. Begitu juga orang kecil manis, nak dapat gula yang cantik, selalu saya cakap cara dia berpuasa, ambil minyak zaitun, amalkan suku-suku separuh ataupun karbohidrat kasih rendah sekali, dia akan membantu. Jadi startlah berpuasa IF, ambil minyak zaitun.